Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni kita akan review kuih musim banjir, iaitu Putu Halba. Ini Putu Halba depan Taman Uda. Depan Masjid Taman Uda Murni. Taman Uda Murni betul-betul di hadapan Masjid At-Taqwa Taman Uda Murni. Masak dalam 3 minit. Yang biasanya naik buat gitu kan, dah 2 minit tu. Tapi bapak kau ni musim hujan ada. Ini ada dia apa? Ubi ya. Oh, ubi kayu. Ubi kayu betul ya. Ubi kayu betul. Ya. Ni time musim hujan banyak lalu. Tak tarik pun untuk malam nak tarik ubi kayu banyak. Marah nak. Ni dia tepung dia ni memang ubi kayu lah. Ubi kayu. Ubi kayu meseng. Kayu mesej, kuih air. Ambil. Ya kuih air. Kuih air. Dan kau dah jadi tinggi ni. Dia ada campuran Dia dia. jadi kering gini lah. Kalau tak kering, dia masak. Kalau kering gini, dia comel. Berapa lama proses tu dia? Proses dia macam dia sate juga. Macam perhatian tu. Ada 2 kali kering juga. Atas. Dia pagu kau kan ada dulu. Dia meseng. Meseng. Guna meseng ni juga. Meseng nyon. Guna aku meseng ni. Ni ada campuran dia lah. Halba apa ni. Dan tu adalah apa tu kisar dia. Ni serio. Ni serio biasa dia campur gula dan Baru manis sikit. Tak nak. Rasam lagi. Kuih manis. Pak putih goyak. dia dua je. Tu bubuk nyu. Hari-hari lah. Dia pala-pala hujan ni. Dia ujung-ujung tu. Kurang dah lah orang. Musim hujan ni hari-hari ada ni. Hari-hari ada. InsyaAllah lah. Kalau tak ada arah-arah. Hari-hari je. Ni yang nak mari ni. Betul-betul depan Masjid Taman Uda Murni. Jalan Kala Jepur. Putu Halba 4 biji 2 ya. Okey. Beli dah ni. Kita balik makan. Buka molek. Ni.
Doa dulu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap tak? Rasa dia memang sedap. Dan dia rasa manis-manis. Hanan nak makan tak? Makanlah. Okey. Kita makan lagi. Ni panas lagi ni. Panas lagi. Baru beli je. Baru beli. Ni nampak tak? Gula dia. Oh. Lepas tu memang lembut dah. Lembut. Sedap. Sedap. Cicah tu. Cicah tu. Nyo tu. Kelapa. Ni. Oh, makin sedap. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, jom kita makan Putu Halba. Makin ngenyum sikit. Oh, baru sedap ni. Panas-panas ni. Panas-panas memang sedap. Allah. Sedap molek ni cicahnya. Panas-panas. Panas. Putu Halba ni panas-panas lagi tapi cuaca lah ni sejuk ni, hujan-hujan semua apa semua. Dan Putu Halba ni ni pelik juga ni. Musim hujan je dia timbul ni. Musim hujan memang akan banyak gerai-gerai apa ni yang menjual Putu Halba ni. Ni special.